إلى الله. أعبد الله ألف سنة، أنا من خير وأحسنكم من عباد الله وعلى دين الإسلام. وعلى دين الإسلام. وأريد أن أساعد هذه المرأة. الدين المسلم الطائع المحسن لا يدل ولا يكلك الإنسان. Kau sakitkan perempuan ini pada nikotin kafe. Keluar kau daripada badan perempuan ini. Kalau tidak, aku akan hancurkan kau dengan kalimat suci Allah. Aku akan binasakan kau dengan izin Allah. Keluar! Hanya sejahat kau! Namun tulilah kau! A'udzubillah minas syaitan wajib. Bismillahirrahmanirrahim. Inna la tahukim laka anta la'na. Walqima fi yamin bifatan kofma sona'u. Inna ma sona'u. Inna sahiru wa la yuflihu sahiru haisu atam. Teruskan baca, Azman. Kamu tolak. La'allaka lakunu syirkan fil Islam. Kafir. Mutad wal munafik. Asali hati ahla kullu fil qatil muslimin. Bawaku al-haq wa batalama ilahi ya'malu. Fahulibu hunalik wa batalamu syafiri. وألقي الصحابة الساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. يا أيها الإنسان السليم والسيار اشتمتك الآن سيبقى أكو أدم حمد الله musuh iblis. Ifarazi lauridul khuruj. Ukhruj ya adu wallahi wa ya maluna min jismi hazihi almar'a. Aku takkan keluar dari badan perempuan. Bismillah. Kalau aku keluar tu aku tak banyak. Falamma alqaw qala Musa. Bismillahirrahmanirrahim. Sihru inna Allah sayubtilu. Inna Allah la yuslihu amal al-mufsidin. Wa yuhikku Allahu al-haqqa bikalimatihi walau kariha al-mujrimun. Fama amana li Musa illa zurriyatun min qawmihi ala hawliya min ada satu lagi hamba Allah akan datang. Kau tunggu. Dia adalah keturunan iblis. Dia kesesatkan umat Rasulullah dan berpaling dari Al-Quran. Siapa yang akan datang dari keturunanmu wahai jin iblis dan Allah? Dajjal. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar.